Ayah nak ikut tak? Cuci rumah kat Pahang. Oh ya. Ya, okey. Assalamualaikum. Nak ikut tak? Okey, benar. Nak ikut lah. Ini untuk misi bantuan bangsa-bangsa banjir di Pahang. Tapi kita pergi mana? Pergi kampung Kuala Sentul, Marang. Kuala Sentul, Marang eh? Ini nak ikut lah. Okey, okay, ayah pergi lah. Cukup, insyaAllah. Ayah rasa simpati lah kepada bangsa-bangsa banjir ni. Jadi juga yang menyeru lah, kita akan buka bus lah, siapa-siapa yang nak menyumbang lah. Kita pentingkan air, air mineral kan, dan juga barang-barang lain, di Gombak lah, Taman Seri Gombak, kita masuk situ. InsyaAllah, tarikh dan masa itu sesuai, dapat inform daripada pihak sana, keadaan jalan dan sebagainya, kita akan pergi. Untuk bantuan, misi bantuan banjir, negeri Pahang, iaitu di Kampung Sentul, Maran. Keep it up. Keep it up. Yeah.